Akademi Pertahanan Angkatan Bersenjata Diraja Brunei ABDB adalah salah satu simbol kemajuan dan pembangunan Angkatan Bersenjata Diraja Brunei. Dalam lanskap global yang bergolak pesat dengan ketidakpastian, peranan pasukan bersenjata menjadi lebih pelbagai dimensi. Justru program pendidikan dan latihan yang diberikan kepada anggotanya perlu sepadan dan realistik. Menteri Pertahanan kedua yakin Akademi Pertahanan mengambil berat isu berkenaan dalam kurikulum latihan. Proses apresiasi operasi ketenteraan OMAP yang diperkenalkan ke dalam kursus tersebut sebagai contoh adalah unik kepada perancangan ketenteraan yang memang diketahui adalah amat teliti dan menyeluruh. Yang Berhormat PIHIN Datu Laila Raja, Major General Bersara Datu Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof menyatakan perkara tersebut semasa majlis graduasi pengambilan ke-8 Maktab Turus Angkatan Bersenjata di Raja Brunei pagi tadi. In March this year, I addressed the Legislative Council for the first time as Second Minister of Defence. In my speech, I emphasised that advancing effective defence diplomacy is one of the 7 key result areas for the Ministry of Defence and Royal Brunei Armed Forces for the current financial year. Defence diplomacy promotes mutual respect and mutual trust, with expected returns of averting conflicts and resorting to peaceful means to overcome misunderstanding and conflicting interests. The stop course is an excellent platform to stimulate the spirit of respect and trust. To this to me is not a small achievement. Pada majlis ini, Phil Morrison, pengurus perhubungan Brunei dari Pusat Pertahanan dan Sekuriti dan Pengajian Sekuriti Maseh University New Zealand, menyampaikan anugerah cemerlang Maseh University's Academic kepada pemerintah Ian Fifi Green, Tentera Laut Diraja United Kingdom. Sementara itu, 31 orang pegawai yang telah menamatkan kursus Maktab Turus Angkatan Bersenjata di Raja Brunei sesi 08-2018 menerima sijil yang disampaikan oleh Menteri Pertahanan kedua. Anugerah RBAF CAC Commendation diraih oleh 673 Major Udara Hasnul Alwi bin Haji Matasan dari Tentera Udara di Raja Brunei. Anugerah RBAF CSC Overall Excellence diraih oleh Major E. Pin Wee Jo dari Tentera Udara Republik Singapura. Kursus selama 40 minggu ini dikendalikan bersama dengan University Maseh New Zealand. Hadir sama Major General Pengiran Datu Paduka Sri Aminan bin Pengiran Haji Mahmud, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei, dan Datu Paduka Sri Haji Muhammad Jimmy bin Haji Muhammad Shah Al-Islam, Pesuruhjaya Pasukan Polis di Raja Brunei. Apa yang saya perolehi di sepanjang kursus ini ialah bukan setakat membentuk diri sebagai seorang ketua yang dikehendaki di Angkatan Bersenjata, malahan untuk mengetahui our current security environment yang mana sekarang ini sentiasa berubah-ubah secara begitu dinamik, dan diperlukan pada seorang anggota seperti saya sendiri untuk mengetahui dan juga bertindak balas di atas security environment, dan juga di samping itu juga dapat memberikan networking di antara student-student antarabangsa, dan semoga ianya akan berlanjutan di masa akan datang. Actually, we gain a lot of knowledge and skill, especially in the strategic and operational level. And after this course, actually, we gain a lot of questions more than answer. And this course facilitates the way for us to more research and to gain more knowledge. Yeah, I think I've learned a lot from the course. I've made a lot of friends, and academically, I've also been challenged pretty much intellectually. And I think one of the biggest takeaways is the opportunity to be in Brunei, to be able to enjoy the peacefulness and the serenity that we have here.
Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan komited dalam memastikan perancangan strategik dan hala tuju pelan tindakan isu warga emas selaras dengan pelan tindakan antarabangsa Madrid mengenai penuaan pada tahun 2002. Perkara tersebut disuarakan oleh Yang Berhormat Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan semasa majlis sambutan Hari Antarabangsa Warga Emas. Berita mengenainya menyusul selepas ini, teruskan bersama berita perdana. Pelan tindakan isu warga emas memberi keutamaan ke arah penglibatan warga emas dalam pembangunan masyarakat dan peningkatan perkhidmatan kesihatan kepada golongan tersebut. Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan mengambil langkah dalam memastikan perancangan strategik dan hala tuju pelan tindakan isu warga emas adalah selaras dengan pelan tindakan antarabangsa Madrid mengenai penuaan 2002. Perkara ini dijelaskan oleh Yang Berhormat Major Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Molok Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan pada majlis sambutan Hari Antarabangsa Warga Emas pagi tadi. Yang Berhormat menambah usaha tersebut melibatkan rakan-rakan strategik Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan termasuk agensi-agensi, syarikat-syarikat swasta dan pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan. Ianya bagi memastikan apa jua yang dilaksanakan adalah hasil dari pendekatan senegara dan inklusif. Sambutan Hari Antarabangsa Warga Emas pada tahun ini insyaAllah akan lebih bermakna dengan adanya inisiatif ini, terutama dalam usaha berterusan kita untuk menambah baik apa jua perkara yang berkaitan dalam meningkatkan kebajikan dan kesejahteraan warga emas di negara Brunei Darussalam. Ini amatlah penting memandangkan golongan warga emas merupakan aset bernilai bagi negara yang kaya dengan pengalaman dan pengetahuan yang bermanfaat, terutamanya bagi generasi muda kita. Langkah ini juga amat mustahak memandangkan statistik terkini juga menunjukkan bahawa alhamdulillah jangka umur hayat di negara ini dijangka untuk meningkat, yang juga bermakna jumlah keramaian golongan warga emas kita akan menunjukkan peningkatan yang nyata. Menyerikan majlis persembahan pencaksilat dan persembahan alat muzik tradisi bernama Kasapi dan diiringi dengan guling tangan dari Pusat Kegiatan Warga Emas PKWE Daerah Tutong. Hadir sama ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Dengan tema tahun ini meraikan hak asasi warga emas bertujuan untuk meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai kepentingan, ikatan kekeluargaan, penjagaan, perlindungan dan kemudahan berkaitan bagi meningkatkan kualiti hidup warga emas agar sentiasa menghormati dan menghargai mereka yang telah banyak menyumbang kepada pembangunan negara. Sementara itu, bengkel pelan tindakan warga emas diadakan di Dewan di Gadung Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Bengkel memberi fokus kepada empat aspek utama iaitu keagamaan, kesihatan, kemasyarakatan dan aspek kewangan. 120 orang peserta menghadiri bengkel yang terdiri daripada warga emas dari Pusat Kegiatan Warga Emas Lambak Kanan, Daerah Tutong dan Pusat Masyarakat Bestari PMB Kampung Pandan Kuala Belait. Selain memberi peluang atau platform kepada warga emas mengumpulkan maklumat, pendapat dan solusi bagi merancang serta menambah baik apa jua perkara yang berkaitan dalam meningkatkan kebajikan dan kesejahteraan warga emas di negara ini, bengkel juga membincangkan mengenai pembangunan warga emas yang produktif, berdikari dan dihormati melalui penuaan aktif dan sehat. Bengkel dikendalikan oleh 8 orang pemudahcara terdiri daripada wakil-wakil Majlis Kesejahteraan Masyarakat MKM, LifeWire Brunei, Pusat Promosi Kesihatan, Kementerian Kesihatan, Pusat Dakwah Islamiah dan Kementerian Pendidikan.
Negara Brunei Darussalam mula meraihkan Hari Antarabangsa Warga Emas pada tahun 2003 bagi menghormati dan memperingati jasa bakti golongan warga emas dalam sama-sama menyumbang kepada pembangunan keluarga, masyarakat dan negara amnya. Beberapa orang warga emas ditemui pada sambutan Hari Antarabangsa Warga Emas pagi tadi menyahut saranan kerajaan untuk terus menabur bakti dan aktif memberi sumbangan dalam apa jua bentuk untuk pembangunan negara. Untuk kami yang sudah jadi warga emas ini, ya rasanya kami masih dapat menyumbangkan jasa bakti itu. Hasil daripada pengalaman kami sebagai ada yang bekas guru, ada yang bekas tentera, pegawai-pegawai polis dan ada yang pernah menerajui sesebuah syarikat swasta. Diharapkan supaya warga emas ini banyak dapat membantu orang-orang muda juga untuk menyumbangkan tenaga, walaupun bukan tenaga yang anu, jadi daripada buah pikiran pun bolehlah untuk menjayakan segala urusan untuk membangunkan suatu agensi itu. Dan diharapkanlah kepada orang harga emas yang lain itu janganlah malu-malu juga untuk ikut serta bersama-sama untuk menjayakan segala aktiviti-aktiviti yang mendatangkan faedah dan berkebajikan. Warga emas ini boleh menyumbang kepada negara dari segi sekiranya orang yang pandai membaca Al-Quran, boleh mengajar Al-Quran kepada peringkat muda. Dan juga bagi pegawai kerajaan yang setelah bersara, yang banyak pengalaman bekerja di mana-mana jabatan, mereka juga boleh berkongsi dan membantu kepada pekerja-pekerja kerajaan yang baru yang bekerja. Bagi memohon keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar para pelajar yang terdiri daripada ahli keluarga warga Tabung Amanah Pekerja TAP yang akan menduduki peperiksaan agar mereka memperoleh keputusan yang cemerlang. Lewat petang tadi, TAP mengadakan majlis sembahyang sunat hajat berjemaah dan membaca surah Yasin sempena persediaan menduduki peperiksaan khusus bagi keluarga warga Tabung Amanah Pekerja. Majlis tersebut berlangsung di Masjid Rashidah Sa'adatul Bolkiah, Kampung Sungai Akar. Menyertai jemaah yang berhormat Major Jeneral Besara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Mulok Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan selaku pengerusi lembaga TAP. Solat Maghrib berjemaah dan solat hajat berjemaah diimamkan oleh Awang Haji Syamsul Nizam bin Haji Badar, Pegawai Hal Ehwal Masjid yang juga memimpin bacaan surah Yasin beramai-ramai. Hubungan negara Brunei Darussalam dan Malaysia semakin kukuh sama ada di peringkat kerajaan mahupun rakyat. Kedua-dua buah negara juga telah berkongsi banyak perkara yang sama dan menikmati hubungan rapat sama ada di peringkat dua hala, ASEAN, serantau dan pelbagai hala. Perkara tersebut dikongsikan oleh Puan Rafeda binti Abdul Aziz, Kuasa Usaha Sementara Suruhanjaya Tinggi Malaysia ke negara ini semasa majlis resepsi sempena ulang tahun Hari Kebangsaan Malaysia ke-61 dan ulang tahun Hari Malaysia ke-55 semalam. Mewakili Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke majlis tersebut yang berhormat Major Jeneral Besara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Mulok Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Mulok Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan dan Isteri. Puan Rafeda dalam ucapannya juga berkata kemajuan besar telah dicapai antara negara Brunei Darussalam dan Malaysia dalam pertukaran dan memorandum persefahaman dalam pelbagai isu dua hala. Tambahnya, konsultasi para pemimpin tahunan ALC yang diadakan secara bergilir di Bandar Seri Begawan dan Malaysia merupakan mekanisme peringkat tertinggi untuk membincangkan isu dua hala dan semasa. Hari Pos Sedunia disambut pada setiap 9 Oktober. Sehubungan dengan itu, Jabatan Perkhidmatan Pos dengan kerjasama Pusat Pendermaan Darah Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha pagi tadi mengadakan kempen derma darah di ruang legar pusat memproses mel dan bungkusan lapangan terbang Lama Brakas.
Kempen sehari ini mengalu-alukan para pegawai dan kakitangan jabatan berkenaan serta orang ramai untuk sama-sama menderma darah. Dengan adanya usaha ini, kempen seumpamanya akan diteruskan pada tahun mendatang dan berharap lebih ramai lagi akan tampil untuk menderma darah sebagai tanda prihatin sesama insan. Ini pun untuk menolong blood bank kita ni, bank yang dipas untuk ia punya collection of blood adalah. And then mengapa kami mengadakan ini? This is actually one of our yearly activity. Yearly activity, and then ini pun dapat juga menolong menjaga kesihatan kita ni, macam risknya. Kita ni boleh mereduce risk untuk sakit jantung. Barangannya akan itulah dapat diteruskanlah tahun-tahun dan support orang ramai untuk datang. Bukan saja di sini, di postal dan di mana-mana blood donation campaign yang diadakan di Brunei Darussalam ini lah. Bukan yang untuk orang lainnya, untuk ketani sendiri juga ni. Berikutan laporan kes penyamaran sebagai seorang anggota polis, Balai Polis Berakas Pasukan Polis di Raja Brunei PPDB telah menahan seorang suspek lelaki semalam. Abdullah Muhammad Syam Khairunas bin Abdul Wahab, 23 tahun, warga negara tempatan telah diberkas oleh anggota tugas-tugas khas Balai Polis Berakas kerana dipercayai terlibat dengan kes penyamaran bertujuan untuk kegiatan penipuan. Suspek telah dihadapkan ke Mahkamah Majistret Bandar Seri Begawan dan permohonan reman telah diluluskan bagi meneruskan siasatan dan pengumpulan maklumat selanjutnya. Dalam pada itu, suspek akan berdepan dengan dakwaan di bawah Seksyen 419 menipu melalui penyamaran Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22. Gema dari Menara, filem pertama Brunei terbitan Jabatan Hal Ehwal Agama yang kini dikenali sebagai Kementerian Hal Ehwal Agama bakal ditayang ulang eksklusif pada 23 hari bulan Oktober ini. Filem yang mula ditayangkan di panggung komersial Bun Fang Baharu pada 23 Oktober 1968 itu akan ditayang ulang di The Arena Cineplex Sri Kulab Mall, Kampung Kulab kira-kira pukul 7.30 malam. Majlis tayang ulang eksklusif ini akan mengumpulkan para pelakon dan beberapa orang belakang tabir pembikinan filem GDM ini. Perkara tersebut antara yang disentuh dalam sidang media Majlis Imbas kembali setelah 50 tahun filem tersebut ditayangkan setelah mendapat kebenaran dari Kementerian Hal Ehwal Agama. Ahli-ahli jawatan kuasa penyelenggara Majlis Imbas kembali filem GDM berkata antara signifikan sambutan tersebut ialah percubaan pertama negara Brunei Darussalam telah menerbitkan filem yang untuk tayangan di pawagam, kolaborasi antarabangsa, kepercayaan pihak kerajaan dalam filem sebagai medium berkesan menyampaikan mesej objektif utama berdakwah mengimbas kembali kenangan tahun 60-an, sosio-budaya dan lokasi yang bertepatan dengan ulang tahunnya yang ke-50. Beberapa aktiviti telah pun disusun sempena memberikan lagi sambutan ulang tahun ke-50 ini. Antaranya majlis doa selamat dan bertahlil bagi memperingati para pelakon dan warga kerja pembikinan filem ini yang telah kembali ke Rahmatullah yang akan diadakan pada 18 Oktober ini selepas sembahyang maghrib di Masjid Kampung Berbatik Kilanas. Juga akan diadakan aktiviti riadah GDM 50 yang bertemakan 60-an di Dermaga Diraja Brunei Bandar Seri Begawan pada 21 Oktober pukul 7.30 pagi. Acara kemuncaknya tayang ulang eksklusif filem berkenaan pada 23 Oktober 2018. Orang ramai yang ingin menonton filem ini boleh mendapatkan tiket-tiket berharga RM10 dan RM5. Hasil jualan tiket akan disalurkan sepenuhnya kepada tabung amal anak-anak yatim. Semua pemandu kenderaan sama ada persendirian atau syarikat komersial di negara ini digesa supaya mematuhi akta dan peraturan lalu lintas jalan raya. Ini berikutan 4 orang pemandu kenderaan yang dikenakan kompaun oleh Jabatan Pengangkutan Darat kerana didapati bersalah melanggar akta dan peraturan lalu lintas jalan raya. Kesalahan dibuat semasa para pegawai penguatkuasa JPD melakukan rondaan di Jalan Tanjung Bunut, Jalan Pehin Datuk Haji Muhammad Nur Gadong, Jalan Masin dan Jalan Bengkurung awal bulan ini. Khairul Bashar dan Lim Jin Siong masing-masing dikenakan kompaun RM200 dan 12 mata demerit sikap atas kesalahan gunakan telefon bimbit semasa memandu. Sementara Imam Mubarak Abdullah, pemandu kenderaan syarikat SQ Stone Seremban Berhad,
dikenakan kompaun RM300 kerana melakukan kesalahan membawa muatan berlebihan buat kali ketiga. Pada masa yang sama, dia juga didapati bersalah mengubah suai alat amaran had laju yang membawa kepada kompaun RM50. Seorang lagi pemandu dari syarikat SQ Stone Stone Berhad iaitu Wisma Anak Bakit dikenakan kompaun RM150 atas kesalahan kali kedua membawa muatan berlebihan. Sebarang aduan berhubung kesalahan lalu lintas boleh disalurkan melalui talian Darussalam 123 atau aplikasi WhatsApp talian Darussalam 673-83-33123. Tabung Amanah Pekerja TAP memaklumkan bahawa Lembaga Tabung Amanah Pekerja mengisytiharkan dividen simpanan TAP dan SCP untuk tahun keuangan yang berakhir 31 Mac lalu pada kadar 2.5% dividen pada tahun keuangan 2017-2018 telah dikreditkan ke dalam akaun ahli-ahli TAP dan SCP hari ini 11 Oktober 2018. Sehubungan itu, ahli-ahli TAP dan SCP bolehlah mendapatkan penyata akaun masing-masing menggunakan perkhidmatan dalam talian TAP e-Amanah melalui www.tap.com.bn atau melalui kiosk e-info TAP. Pada kadar 2.5%, jumlah pengagihan pendapatan sebanyak RM65,425,042 dan 25 sen telah pun dikreditkan ke dalam 151,535 akaun ahli TAP dan sebanyak RM26,659,198 dan 23 sen juga telah dikreditkan ke dalam 146,263 akaun ahli SCP bagi tahun keuangan 2017-2018. Strategi pelaburan TAP adalah secara global dan dilaburkan mengikut peruntukan aset strategik yang sedia ada dengan matlamat untuk menjana pulangan yang stabil bagi dana TAP. Pencapaian dana setiap tahun adalah tertakluk kepada keadaan pasaran global yang mempunyai beberapa risiko seperti turun naik pasaran saham, risiko kredit dan pasaran mata wang asing. Untuk maklumat lanjut mengenai penggunaan perkhidmatan online e-amanah bagi ahli-ahli TAP, hubungi pusat panggilan TAP di talian 238-2800 semasa waktu bekerja ataupun melalui email di ask@tap.com.bn. Para pengusaha inap desa di negara ini disarankan untuk merujuk kepada piawaian kemudahan pelancongan inap desa sebagai panduan dalam mengendalikan perkhidmatan tersebut. Sehubungan itu, Jabatan Kemajuan Pelancongan, Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan mengadakan jerai wara mengenainya kemarin di Dewan Teater Jabatan Daerah Brunei Muara. Jerai wara tersebut merupakan kesinambungan dalam inisiatif Jabatan Kemajuan Pelancongan untuk memberigakan piawaian berkenaan yang digunapakai oleh Jabatan Kemajuan Pelancongan sebagai garis pandu bagi perkhidmatan penginapan inap desa di negara ini. Jerai wara dikendalikan dengan kerjasama pihak Pusat Standard Kebangsaan, Kementerian Tenaga, Tenaga dan Tenaga Manusia dan Perindustrian dan juga jabatan-jabatan daerah Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Objektif utama jerai wara ini adalah untuk mengenalkan kepada orang ramai mengenai piawaian tersebut dan kriteria-kriteria tertentu bagi memastikan kualiti layanan dan kemudahan yang ditawarkan adalah mengikut piawaian yang telah ditetapkan. Dua buah syarikat dikenakan denda kompaun oleh bahagian penguatkuasaan undang-undang Jabatan Bandaran-Bandar Seri Begawan setelah didapati melakukan kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30. Kesalahan dilakukan semasa pemantauan rutin kebersihan yang dijalankan di Bandar Seri Begawan dan Kampung Kiulap. Syarikat Persatuan Tiba dan Syarikat Naba Yena Sendra Berhad masing-masing dikenakan denda RM500. Mana-mana individu, orang awam atau badan-badan syarikat diingatkan agar sentiasa menjaga kebersihan dan mengamalkan sifat bertanggungjawab terhadap kebersihan alam sekitar demi kemaslahatan orang ramai. Sebarang aduan bolehlah menghubungi 123 atau email info@123.gov.bn atau layari www.123.gov.bn atau WhatsApp 833-3123. Bagi memupuk kesedaran pentingnya literasi bagi kalangan pelajar berkeperluan khas, Pusat Ihsan Al-Amirah Al-Hajah Mariam pagi tadi mengadakan sambutan Hari Literasi yang disambut pada setiap tahun. Sambutan seumpamanya diadakan bertujuan untuk memberi penekanan literasi ke atas para pelajar berkeperluan khas di samping dapat mengumpul dana bagi pusat berkenaan.
Perkara ini dijelaskan oleh Dayang Nurul Izzah binti Awang Haji Mohen Guru Pusat Ehsan Al-Amirah Al-Hajah Mariam. Engage in various literacy game activities that enhance and improve their skills through reading and writing. They explored games like filling the objects in the mystery box, collage, identifying the letter sounds, spelling and a lot more. Pusat ini akan terus memberi bimbingan dan latihan serta penjagaan kepada pelajarnya untuk kelangsungan hidup yang lebih bermakna dalam kalangan masyarakat. Bagi menghidupkan budaya bergotong royong atau bermucang-mucang sambil beramal, 24 orang pegawai dari pelbagai jabatan dan kementerian yang mengikuti program eksekutif muda kohort 3 YEP 3 telah menganjurkan projek Cook and Share. Projek ini merupakan salah satu aktiviti khidmat masyarakat di bawah YEP 3 yang dikendalikan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam dan Institut Perkhidmatan Awam Jabatan Perdana Menteri. 250 jenis hidangan disediakan dan dimasak sendiri oleh peserta YEP 3 di Pusat Belia di Ibu Negara. Projek Cook and Share dengan tema Giving Back to Our Unsung Heroes bertujuan untuk melahirkan tanda penghargaan kepada buruh-buruh tempatan yang telah bekerja keras, berpanas dalam penat lelah bagi memastikan persekitaran dan jalan raya di negara ini berada dalam keadaan yang baik dan terjaga rapi. Pengagihan makanan kepada buruh-buruh tempatan dilakukan di kira-kira lebih 15 lokasi kerja di sekitar daerah Brunei Muara. Projek ini juga secara tidak langsung dapat mengeratkan hubungan sesama peserta YEP 3 dan meningkatkan kerja berpasukan. Perkembangan atlet negara Brunei Darussalam yang menyertai Sukan Olimpik Belia musim panas ketiga 2018 di Buenos Aires, Argentina. Perdana Negara Nur Haziq Samil turut beraksi dalam acara 400 meter gaya bebas lelaki pusingan awal. Meskipun tidak marah kepusingan seterusnya, Nur Haziq Samil berjaya memperbaiki rekod peribadinya dengan catatan masa 4 minit 33.47 saat. Dalam acara ini, pingat emas dimenangi oleh atlet Hungary, perak atlet dari Itali sambil pingat gangsa diraih atlet Jepun. Sementara itu, seorang lagi atlet renang negara, Ashley Chai Zin Uro, turun beraksi dalam acara 50 kuak lentang wanita pusingan awal. Meskipun tidak marah kepusingan seterusnya, Ashley Chai berjaya memperbaiki rekod peribadinya dengan catatan masa 33.19 saat.